Liverpool, Edwin. Silakan, Saiful Edwin. Alright, ini dia Saiful Edwin. Lepaskan mic. Assalamualaikum, selamat malam. Bang, saya tak boleh dekat, bang. Kamu sempat kering, bang. Tak ada apa, ni lampang ya. Saya takut ni. Kena kering. Jangan ni. Okey, bang. Abang ni dengan kering, dengan tak pakai kasut ni, abang apa-apa yang abang punya ni sekarang ni? Abang mesti ke sikit lah ni. Lagu yang saya bawa ni berkonsepkan kemelayuan. Berkonsepkan kemelayuan. Melayu mesti tak pakai kasut. Betul lah. Yang mesti ada kering. Setuju Malaysia? Ha? Melayu mesti tak pakai kasut. Tak boleh. Okey, malam ini beliau bakal menyampaikan sebuah lagu berkonsepkan lagu tradisional. Betul? Okey. Bersama dengan Saiful Edwin, dengarkan sebuah lagu yang berjudul Cinta Tak Kenal Siapa. Oh,
kelima dah pun selesai dengan lagu yang cinta tak kenal siapa. Okey, juga yang belum saya tiba, sama datang diucapkan tuan-tuan dan puan-puan. Minta mohon kerjasama yang belum scan My Sejahtera, tolong scan My Sejahtera. Okey. Penampilan istimewa jatuh kepada Saiful Edwin. Okay.